Ini adalah soalan kuantitatif tiga. Jadual menunjukkan nilai ekspor dan nilai import bagi sebuah negara dari tahun 2005 hingga tahun 2010. Okey, kita cuba tengok jadual yang telah disediakan. Ada tahun dan dekat sini dia sudah bagi nilai ekspor. Okey, RM juta. Begitu juga dengan nilai import RM juta. Okey, uh, cuma Miss nak tekankan sikit kalau anda nampak berkaitan dengan nilai, nilai dekat sini sebenarnya dia adalah merujuk dengan harga darab dengan kuantiti. Okey, saya ulang harga darab dengan kuantiti dan harga dekat sini price lah. Dan price ini adalah merujuk harga ekspor. Kuantiti ini pula merujuk kuantiti ekspor. Kalau cakap kan, nilai import juga sama harga darab dengan kuantiti Cuma harga itu kita rujuk kepada harga import dan kuantiti itu kita rujuk kepada kuantiti import. Okey, jadi sekarang soalan dia. A. Eh, hitung kadar syarat perdagangan. Okey, kadar syarat perdagangan ini kita boleh tulis dia sebagai KSP ya. Bagi negara tersebut dari tahun 2005 hingga tahun 2010. Okey, jadi sekarang misalnya, apakah rumus bagi kadar syarat perdagangan? Indeks harga ekspor bahagian dengan indeks harga import darat seratus. Okey, saya nak beritahu kalau anda nampak KSP yang guna indeks harga punya itu sebenarnya adalah merujuk kepada rumus ikut sukatan lama. Kalau ikut sukatan terkini, kita tak pakai indeks harga dah. Okey, jadi saya nak beritahu kalau katakan KSP, rumus yang terkini yang kita pakai punya KSP sama dengan nilai ekspor bahagi dengan nilai import. Kita terus pakai yang nilai punya. Ingat bukan lagi indeks harga ya. Kemudian darab 100. Kalau katakan KSP, K itu kadar kan? Kalau kadar, kan biasa belakang itu kita akan guna peratusan kan? Okey, Miss nak beritahu hanya rumus ini saja yang dikecualikan. Ingat, KSP Walaupun depan dia, dia mula dengan kadar Tetapi belakang dia tak ada peratusan Kita hanya darab 100 sahaja Ini adalah rumus bagi KSP Okey, jadi sekarang kita akan gantikan Okey, maklumat yang telah sedia ada dekat sini Dalam jadual ini Jadi kalau katakan sekarang Miss nak tunjuk untuk tahun 2005 Nilai ekspor dia 284.3% nilai import 229.2 kita teruskan tikan dulu okey dan KSP yang kita tengah kirakan adalah untuk tahun 2005 jadi sekarang berdasarkan pengiraan yang telah ditunjukkan ini berapa jawapan yang anda dapat 124.04 Okay, thank you. Ya, yeah, itulah dia. Ingat lagi satu perkara, pastikan jawapan yang diberikan ada dalam dua tempat perpuluhan sahaja. Okay, soalan ini, dia bukan hanya minta kita cari untuk tahun 2005. Dia nak cari pada tahun 2005 hingga tahun 2010. Untuk maklumat pelajar, rumus pengiraan yang sedemikian kita hanya perlu tunjuk satu kali sahaja. Jawapan yang lain, kita akan sediakan dalam bentuk jadual. Okey, yang ini tahun. Okey, yang ini adalah KSP ya. Okey, KSP ini tak ada apa unit ukuran RM juta semua tak ada. Okey, dia macam inteks punya. Okey, jadi uh, nanti kita akan terus bagi jawapan. Anda cuba kira dulu ya, nanti misalkan tanya. Okey, jadi sekarang berdasarkan rumus yang telah diberikan ini, kita nak kira untuk tahun 2006 hingga tahun 2010. Okey, apakah jawapannya anda dapat untuk tahun 2006? 105.21 Okey, sampul. 98.95 Okey, lagi. 99.48 Okey, next one. 98.12 Okay, and the last one? 96.27. Okay, yes. Itu adalah jawapan untuk KSP daripada tahun 2005 hingga tahun 2010. Okay, jadi sekali lagi saya tekankan, sila ingat rumus KSP di mana kita pakai nilai ekspor bahagi nilai import darab dengan 100. Okay, selesai untuk soalan A ini sebab dia minta kita hitung sahaja. Sekarang kita akan teruskan dengan soalan B. Terangkan arah aliran. Okey, kalau anda nampak perkataan arah aliran ini menunjuk dia nak anda bincangkan sama ada dia naik ke ataupun dia turun. Okey, berkaitan dengan KSP yang kita telah hitung tadi itu. Jadi, sekarang anda cuba tengok jadual dia dulu cuba tentukan KSP dia, dia meningkat ke ke menurun daripada tahun apa ke apa ha, dan kemudian dia macam mana. Okey, cuba tengok dulu nanti Miss akan tanya. Turun Miss. Turun dari tahun apa hingga ke berapa? Dari tahun 2005. Sehingga? Sehingga 2007. Okey, lepas itu dia macam mana? Dia naik ya naik pada tahun 2008 kan. Ha uh ah. -uh. Okey, seterusnya. Lepas tu dia turun balik. Okey. Jadi boleh anda bagi ayat yang lengkap sikit? Kadar syarat perdagangan telah macam mana dan apa hingga bila? Ah, ha, kan? Kadar syarat perdagangan hmm. dari tahun 2005 hingga 2007 menurun. Okey. Tapi kemudian ha, Kemudian pada tahun 2008 KSP menaik. Okey. Dan turun kembali pada tahun 2009 hingga 2010. Okey, ah itulah dia. Janji huraian kamu untuk jawapan B ini yang pasal yang pasal arah aliran ini kan. Jadi masa anda tulis jawapan B itu, okey, anda huraikanlah yang penting anda ada berita KSP dia sudah turun. Okey, seperti apa yang telah dinyatakan tadi turun daripada tahun 2005 sehingga ke tahun 2007. Okey, chat balik jawapan anda. Okey, kemudian dia meningkat. Okey, saya sudah tunjuk anak panah. Okey, so KSP naik pada tahun 2008 dan kemudian kita dapati bahawa dia turun. Okey. KSP turun sehingga ke okay, tahun 2010 sebab dalam jadual kita sehingga tahun 2010 sahaja. Okey jadi itu adalah huraian yang berkaitan dengan arah aliran KSP. Turun, naik, turun. Okey pasti tak ada tiga ini ya. Okey kita sambung bagi soalan yang seterusnya iaitu soalan C. Soalan yang ditanya, apakah kesan? Okey dia nak tengok habis titik ke sana. KSP ini okay, terhadap imbangan perdagangan. Okey, jadi kalau nak dengan imbangan perdagangan ini, okey, first thing yang kita kena tengok, kita tengok dari segi KSP ini dulu. Okey, uh, sebenarnya KSP itu kita boleh tengok sama ada KSP itu baik ataupun kita kata KSP itu tak baik punya. Okey, katakan dia buruklah yang tak baik punya. Kalau katakan KHP itu baik, bermaksud KHP dia adalah lebih daripada 100. Kalau yang tak baik punya, di mana kita kata KHP dia kurang daripada 100. Okey, ada dua situasi yang saya akan fokuskan. Okey. Apa maksud yang KSP lebih 100? Kenapa miskata ini adalah baik? Okey, anda tengok semula yang KSP punya rumus ini. Kan rumus tadi, kita dengan bincang pasal ah, yang ini. Kita dengan bincang pasal nilai ekspor dengan nilai import kan? Kalau katakan saya kata KSP dia baik, itu sebenarnya merujukkan bahawa nilai ekspor dia adalah melebihi nilai import dia. Okey, kalau anda tak percaya, kita cuba tengok yang KSP lebih 100 katakan tahun 2005. Kan KSP dia lebih 100 kan? Okey, kita cuba bandingkan nilai eksport dengan nilai import bagi tahun 2005. Okey, nilai eksport dia 284.3, nilai import dia 229.2. Ya, yeah, kita terpati bahawa nilai eksport melebihi nilai import bagi tahun 2005. Itulah sebab kenapa Miss kata bahawa ah, yang ini nilai eksport melebihi nilai import. Itulah sebab kenapa Miss kata bahawa KSP dia adalah lebih 100 okay, dan itu dianggap sebagai KSP yang baik. Okay, begitu juga dengan keadaan yang sebaliknya, kalau katakan KSP dia yang tak baik, okay, yang kurang memuaskan ataupun buruk ini, di mana dia merujuk bahawa KSP dia adalah kurang daripada 100. Apa maksud kurang 100 ini? Ha, terbalik dengan situasi tadi di mana anda akan dapati nilai ekspor kurang daripada nilai import. Okey, kalau tak percaya kita cuba tengok kurang ke kurang seratus ya. Okey, yang ini pula tahun 2007. Okey, kita tengok nilai ekspor dengan nilai import dia tahun 2007. Ah, yang ini kan nilai ekspor satu lima kosong point lima Nilai import 152.1. Ah, nilai import lebih besar daripada nilai ekspor. Itulah sebab kita dapati bahawa ya, KSP dia adalah kurang 100. Okey, itu dikira KSP yang kurang memuaskanlah. Okey, dan sekarang soalan ini dia nak anda kait dengan apa? Imbangan perdagangan. Okey, untuk maklumat pelajar, Berkaitan dengan imbangan perdagangan ini, Sebenarnya nanti akan sebenarnya nanti anda akan belajar dengan lebih lanjut dengan subtopik topik 7.2 yang berkaitan dengan imbangan pembayaran. Tetapi sebenarnya perkenaan dengan imbangan perdagangan ini anda pernah belajar dalam bab 1. Kan kita sudah belajar sikit berkaitan dengan imbangan pembayaran kan. Okey, Apakah beza imbangan dagangan dengan imbangan pembayaran ini? Okey, bahagian itu nanti tidak akan bincang dengan lebih lanjut. Sekarang yang kita fokuskan, imbangan perdagangan. Dan imbangan perdagangan ini sebenarnya kita dengar kaji pasal eksport dan import. Okey, eksport saya guna X ya dan import saya guna M. Memang kita fokus eksport dengan import sahaja. Dua ini untuk imbangan perdagangan. Dan imbangan perdagangan yang anda belajar, kita ada dua situasi di mana imbangan perdagangan itu dia boleh jadi lebihan dan lagi satu adalah kurangan. Dan untuk maklumat pelajar yang kurangan punya juga dikenali sebagai defisit. Okey, imbangan perdagangan walaupun saya kata ini berkaitan dengan ekspor dengan import tetapi kalau berkaitan dengan imbangan ini bermaksud perakaunan kan? Kalau perakaunan bermaksud kita akan kaji antara penerimaan dengan pembayaran. Bayar. Okey, dan juga ada yang terima. Okey, anda sebagai pelajar perakaunan, anda cuba fikirkan. Kalau katakan imbangan perdagangan dia adalah mencatat lebihan, lebihan itu positiflah. Apakah hubungan antara terima dengan bayar? bayar lebih besar ke ataupun penerimaan lebih besar barulah kita dapat lebihan uh, terima lebih besar hmm, terima lebih besar daripada bayar kita akan dapat lebihan okey yang ini yang saya tulis satu okey ini yang satu kalau katakan keadaan yang sebaliknya berlaku katakan sekarang kurangan kurangan defisit iaitu negatif Cuba fikirkan apakah hubungan antara pembayaran dengan penerimaan? Bayar lagi besar. Bayar lebih besar daripada apa? Nah, daripada terima. Yes, okay. Itu situasi yang kedua. Jadi, okay, ini yang kedua ya. Okay, jadi sekarang Miss nak anda kaitkan yang bayar dengan terima ini dengan ekspor dan import. Macam mana kita nak kaitkan? Okay, cuba tengok dari segi ekspor dulu. Kalau ekspor, Bermaksud kita jual barang. Kalau kita jual barang, kita terima duit ke ataupun kita bayar duit? Uh, jual duit ke terima duit. Ya, yeah, kita terima duit. Bermaksud sekarang, kalau yang terima ini, dia sebenarnya merujuk ekspor. Ini pun merujuk ekspor. Sekarang kita tengok import. Import itu bermaksud kita beli barang. Kalau kita beli barang, kita terima duit ke bayar duit? Bayar duit. Ya, yeah, bayar. So, bayar itu sebenarnya dia merujuk import. Import. Okay. Jadi sekarang, apa yang saya nak highlight dekat sini, sekarang anda cuba fokus ya. Kalau saya kata lebihan, okay, bermaksud import kurang daripada ekspor ataupun ekspor melebihi import. Okay, itu kalau catat lebihan. Kalau katakan sekarang negatif, kalau negatif to defisit. Bermaksud apa? Ha, bermaksud masa itu import kita adalah melebihi ekspor. Okey, Miss tulis semula dekat sini ya. Sana mungkin tak berapa nampak. Okey, jadi tadi kita sudah cerita pasal lebihan. Okey, di mana kita kata dia adalah mencatat positif punya. Dan anda pun sudah beritahu saya bahawa di mana terima adalah lebih besar daripada bayar. Bila masa kita terima duit, apabila kita jual barang kan, so bermaksud ekspor melebihi import. Kemudian kita juga ada defisit iaitu kurangan di mana dia adalah catat negatif punya dan anda pun sudah beritahu saya pada masa itu bayar adalah lebih besar daripada yang terima. Tadi sudah kata bila masa kita bayar, kalau kita beli, beli barang itu bermaksud kita import barang. Import melebihi ekspor. Okey, ini yang kita dapat. Dan sekarang benda ini, okey, nilai ekspor lebih besar daripada nilai import ataupun nilai import lebih besar daripada nilai ekspor, kita sebenarnya boleh kait dengan KSP. Dan sekarang saya nak tanya, kalau nilai ekspor melebihi nilai import, ah tadi kita sudah tunjuk punya. Kita dapati bahawa KSP dia adalah lebih 100. Okey, dia adalah baik punya. Okey, jadi mesti catat sikit. Yang ini KSP dia adalah lebih 100. Kalau yang ini import lebih besar daripada ekspor, okey, nilai import dia lagi banyak, dia menyebabkan KSP dia adalah kurang memuaskan sebab kita dapati bahawa KSP kita kurang daripada 100. Jadi sekarang benda ini beban ataupun defisit ini adalah berkaitan dengan imbangan perdagangan yang kita tengah bincangkan. Dan memang anda boleh nampaklah hubungan ini memang kita boleh kait dengan KSP. Okey, kita tengok semula soalan dia. Apakah kesan KSP okay, terhadap imbangan perdagangan? Okay. Jadi kesan KSP, okay, anda cuba tengok ya. Kan tadi saya kata KSP ini ada lebih 100 ataupun kurang 100 kan? Okay, kita aim dua ini dulu. Jadi uh, berdasarkan jadual ini, anda kena asingkan yang lebih 100 dan juga kurang daripada 100. Okay, kalau lebih 100 punya, dua ini saja tahun 2005 dan tahun 2006. Lepas itu, yang ini semua adalah KSP yang kurang 100. Jadi sekarang, jawapan kita, kita akan uh, tengok melalui daripada tahun 2005 hingga tahun 2006. Okey, dua tahun ini dulu sebab KSP dia adalah lebih 100 ya. Okey, jadi cara jawab dia Okey ini adalah si ya. Okey daripada tahun 2005 hingga tahun 2006. Okey kita dapat bahawa KSP dia adalah lebih daripada 100. Dan anda pun sudah tahu bahawa ini adalah KSP yang baik kan. Okey apa maksud KSP lebih 100 itu? Okey cuba tengok hubungan dari segi nilai eksport dan juga nilai import. Kalau anda tak pasti, anda boleh tengok semula jadual anda. Anda boleh kesan bahawa nilai ekspor melebihi nilai import, kan? Okay, jadi, Miss pun tulis ekspor melebihi import. Dan sekarang, barulah kita kait dengan imbangan perdagangan. Untuk bahagian ini, sebenarnya tadi Miss pun sudah terangkan. Okey, anda cuba tengok yang ini ya. KSP lebih 100, ekspor yeah, melebihi import. Bermaksud apa? Penerimaan lebih besar daripada pembayaran. Kalau yang terima lebih besar daripada pembayaran bermaksud pada masa itu imbangan perdagangan kita mencatat lebihan. Okay, jadi kita pun beritahu bahawa imbangan perdagangan mencatat lebihan. Okey jadi yang ini adalah berkaitan kesan KSP ini terhadap imbangan perdagangan. Okey sebab dia nak tengok kesan dia terhadap imbangan perdagangan. Okey tetapi yang kita fokuskan itu adalah tahun 2005 hingga tahun 2006 sahaja. Dan kalau anda cuba tengok dalam jadual itu ah yang selebihnya okey yang itu semua adalah KSP kurang daripada 100. Bermaksud anda kena huraikan yang ini juga. Okey, cuba fikirkan jawapan anda nanti Miss akan tanya. Daripada tahun 2007 hingga 2010, hmm. KSP kurang daripada 100. Okey. Import, uh, Import melebihi ekspor. Import melebihi ekspor, okey. Imbangan perdagangan mencatat defisit. Yes, so, okay. Hmm, ataupun? Kurangan. Ya, yeah. okay. Anda boleh guna defisit ataupun kurangan. Okay, jadi itu cara kita nak jawab lah. Okay, sebab uh, memang memang kita nak tengok kesan KSP kan. Jadi anda tengok kalau yang lebih 100, kalau yang kurang 100, apakah kesan dia terhadap imbangan perdagangan. Okey, dan cerita asal dia uh, adalah daripada yang ini Memang tadi Miss pun telah jelaskan Okey, tapi cara jawab dia ikut yang ini Sebab sekarang anda kena jawab ikut maklumat yang anda telah dapat Dekat bahagian A, jawapan KSP yang anda dapat Okey, itu adalah jawapan untuk C Sekarang kita sambung untuk soalan D pula Nyatakan dua sebab Okey, dia nak dua sahaja ya Mengapa KSP bagi negara kurang maju ini adalah kurang memuaskan? Jadi sekarang, apabila anda nampak soalan yang sedemikian, first, anda kena fikir, KSP kurang memuaskan. Jadi, KSP ini adalah lebih 100 ke ataupun kita kata kurang 100? Kurang 100. Okey, jadi kita catat sikit dulu. Di mana kita dapati KSP dia adalah kurang 100 Selepas anda tahu dia adalah kurang 100 Okey, jadi sekarang anda kena fikir Apakah hubungan antara eksport dengan import dia Kalau KSP dia adalah kurang memuaskan Eksport kurang, dari okay, kurang daripada import Okey, eksport kurang daripada import Okey, yang ini tadi kita pun sudah bincang punya Okey, anda boleh nampak ya KSP yang kurang memuaskan itu Kita cek semula Ah, ha, Yang ini, KSP kurang 100, ekspor kita kurang daripada import. Kita tengah bincang yang ini. Okey, jadi sekarang soalan saya, okay. tengok ah kita baru berjaya jawab KSP yang kurang memuaskan. Sekarang soalan dia, dia fokus negara kurang maju. Negara kurang maju ini bermaksud negara yang mungkin masih baru baru nak membangun lah ataupun dia sedang membangun sahaja. Okey. Cuba bayangkan negara yang kurang maju ini. Okey. Export. Tadi ni sudah kata kalau ekspor barang itu bermaksud barang itu dia akan jual kepada negara lain. Kalau barang itu yang dia jual kepada negara lain, cuba bayangkan barang apa yang dia boleh jual berkaitan dengan barang apa biasanya mereka akan tanam sayur ke itulah yang boleh dibuat oleh negara kurang maju. Okey, jadi dekat sini kalau katakan okey, uh, kita kata apa? Okey, ekspor dia biasanya tadi saya kata berkaitan dengan barang pertanian semua itu kan. Itu kita boleh kait dengan komoditi utama. Okey bermaksud yang ini sebenarnya adalah perkenaan dengan sektor utama. Kan anda sudah belajar dalam bab 2. Okey kita kata ada apa kaedah keluaran kan di mana ada sektor utama, sektor kedua, sektor ketiga kan. Jadi negara kurang maju ini sebenarnya mereka akan okey uh, apa lebih giat dalam usaha kan sektor utama. Okey, anda pun sudah tahu lah di mana sektor utama ini hasil keluar raya. Okey, dia tak boleh catat nilai yang sangat tinggi. Okey, itulah menyebabkan nilai ekspor dia adalah kurang. Berbanding dengan import. Okey. Apa barang yang diimport oleh negara kurang maju ini? Dia sekarang dia ada banyak sayur, buah-buahan semua dia ada. Barang apa yang dia tak ada? Barang perkilangan. Ah, yes, good. Okay, thank you. Okay, dia tak ada barang perkilangan. Okey, jadi dia akan import barang yang telah proses itu daripada negara asing dan import itu dia akan catat nilai yang tinggi. Itulah sebab kenapa KSP dia akan jadi kurang memuaskan. Okey, jadi nanti masa kita huraikan ekspor kita, kita akan fokus komoditi utama dan import ini kita akan fokus berkaitan dengan barang perkilangan. Dan barang perkilangan ini anda pun tahu dia berkaitan dengan sektor yang kedua Sektor pembuatan kan? ha, Jadi anda boleh nampak sektor Negara kurang maju ini Dia adalah fokus tentang sektor utama Jadi sekarang cara nak tulis ini Anda tengok semula soalan dia Dia minta Dua sebab okay, Jadi nanti kita akan bagi dua sebab Dan untuk Maklumat pelajar okay, Sebab yang pertama itu Saya akan kaitkan tentang Yang ini export dulu Nanti sebab yang kedua saya akan kaitkan dengan import. Okey, dua sebab dia. Okey, jadi untuk soalan B ini Okey, kan tadi yang pertama Miss sudah kata saya akan fokus pasal export kan? Okey, nanti yang kedua itu kita akan fokus pasal import. Dan ekspor ini anda pun sudah tahu tadi saya kata kita akan kaitkan dengan komoditi utama. Kemudian untuk barang yang dia import itu, dia adalah import berkaitan dengan barang perkilangan. Jadi sekarang anda cuba tengok, kita kata KSP dia adalah kurang memuaskan. Kalau kurang memuaskan, ekspor kurang daripada import. Okay, so I catat kat sini ya, export kurang daripada import. Bermaksud nilai export kurang daripada nilai import ya. Jadi sekarang, anda kena fokus yang ini dulu. Pasal export lah, kita cerita ini. Okay, tadi saya sudah kata nilai export itu nilai. Apa maksud nilai? Harga darab dengan kuantiti. Jadi dekat sini, kita boleh andaikan kuantiti itu tidak berubah. Yang berubah itu hanya harga sahaja. Okey, jadi anda boleh ulaskan dekat sini. Anda kata ekspor adalah terdiri daripada komoditi utama. Okey, di mana biasanya harga ekspor itu adalah rendah. Apabila harga ekspor itu adalah rendah, jadi dia akan menyebabkan nilai ekspor akan rendah. Okey, sebab kita sekarang dengan bincangan ini. Di mana nilai ekspor kurang daripada nilai import. Okey, kemudian kalau kita nak bincang pasal import pula, jawapan anda anda akan jadi tanya sebagai import adalah barang perkilangan di mana ha, kali ini harga dia macam mana? Ya, harga import adalah tinggi. Yes, thank you. Okay, jadi anda pun beritahu di mana harga import adalah tinggi. Okay, disebabkan harga import tinggi, okay, nanti kan saya kata nilai import P darab Q kan? Nanti dia akan menyebabkan nilai import akan jadi besar. Okay, jadi cara nak jawab dia adalah berkaitan dengan export satu point, import satu point. Sebab soalan dia, dia minta anda nyatakan dua sebab. Okey, itu adalah berkaitan dengan soalan D. Dan sekarang kita sambung soalan yang seterusnya, soalan E. Berikan dua cara, dia nak dua saja untuk membaiki KSP. Okey, anda cuba tengok. Katakan sekarang saya nak kait balik dengan KSP inilah. Okey, di mana export kurang daripada import, ini adalah KSP yang kurang memuaskannya. Disebabkan dia kurang memuaskan, jadi saya nak baiki. Nak baiki tu macam mana? Okay, kan nilai ekspor dia kecil kan, jadi sekarang saya akan meningkatkan nilai ekspor itu. Okay, sekarang anda cuba fikir, macam mana saya boleh tingkatkan nilai ekspor ini? Kalau sekarang saya dengan jawab soalan ini, e. kan tadi saya kata ekspor ini, okay, negara kurang maju ini ya, dia adalah mengimport komoditi utama. Maksudnya, lepas dia terus dapat komoditi utama itu, dia terus ekspor. Jadi, macam mana saya boleh tingkatkan nilai ekspor itu? Uh, perlu beri dia mengeluarkan barang perkilangan, boleh, boleh tak? Hmm, Okey, memang kita boleh bagi dia keluarkan barang perkilangan ataupun kita boleh kata daripada komoditi utama ini, kita sebenarnya proses dulu ataupun proses dulu sehingga contoh mungkin okey contoh ah kalau katakan getah getah juga dikategori sebagai komoditi utama sekarang kita bukan ekspor getah kita ekspor sesuatu barang yang diperbuat dari bater getah punya misalnya nanti kita ekspor kasut ke tayar ke okey jadi anda cuba fikirkan harga getah dengan harga tayar mestilah yang sudah proses punya jadi lebih tinggi kan. Okey, jadi dekat sini kita akan proses nilai ekspor itu. Jadi uh, anda boleh tulis, okey, yang pertama lah, di mana kita memproses komoditi utama. Okey, okay. lepas itu barulah kita ekspor lah. Okay. Untuk meningkatkan nilai ekspor. Okay, bermaksud kita kena proses dia dulu barulah kita ekspor dan kita bukan lagi uh, hanya ekspor yang apa bahan mentah itu sahaja. Yang kalau boleh kita ekspor barang separuh siap ke ataupun bar barang akhir itu. Okay, jadi kata kunci dia dekat sini ya, memproses komoditi utama. Okay, ini okay kalau kita tingkatkan, kalau kita proses dia kita memang boleh meningkatkan nilai ekspor Okey, soalan dia, dia minda dua kan. Jadi, satu anda fokus ekspor, lagi satu anda fokus pasal import. Import dia terlalu besar. Jadi, sekarang kalau kita nak perbagi KSP ini, kita kena turunkan import. Macam mana kita nak turunkan import ataupun kita kata kita nak kurangkan barang yang diimport itu. Kalau katakan kita nak kurangkan, tetapi mungkin rakyat kita tetap nak guna barang tersebut. Jadi, apakah cara dia? Kita tak nak import, tetapi kita masih boleh guna barang itu. Kita boleh buat sendiri kan? Kita boleh belajar buat sendiri. Itu adalah membangunkan industri apa? Perkilangan. Perkilangan. Um, yes, memang perkilangan. Tetapi itu sebenarnya perkenaan dengan industri yang boleh mengganti gambaran import ataupun kita boleh kata yang kedua itu kita membangunkan industri penggantian import Anda pernah dengar industri penggantian import kan Pemasuk industri ini, okey, memanglah kita wujudkan sektor perkilangan semua itu. Tetapi sekarang negara kita yang belajar untuk menghasilkan barang yang boleh ganti gambaran import itu. Kalau negara kita sendiri berjaya menghasilkan barang tersebut, kita terus boleh ganti gambaran import itu. Kita tak payah importlah daripada negara yang lain. Okey, dengan cara ini, ya, dapatlah membagi KSP kita. Okey, so dekat sini Miss sudah bagi dua cara. Satu adalah berkaitan dengan ekspor, satu berkaitan dengan import. Sebenarnya selain daripada dua ini, ada beberapa lagi. Misalnya, anda boleh bincang pasal memperbagaikan ekonomi ataupun membangunkan industri teknologi tinggi yang kemudian juga boleh wujud industri penggantian import pun boleh diterima. Okey, maka selesailah perbincangan kita bagi soalan kuantitatif tiga ini. Thank you.